بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل عقدة من لساني يفقه قولي Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla Rabbana alaika tawakalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir Allahumma ja'alna min ahli syafa'ati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Amma ba'du Alhamdulillah saudaraku hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita buka pertemuan kita pada malam ini dengan sama-sama kita hadiahkan bacaan suratul fatihah kepada junjungan besar baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada kaum kerabat baginda isteri-isteri baginda para sahabat baginda para alim ulama para pejuang Islam kepada kedua ibu bapa kita sama ada yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia juga kepada pengarang kitab al-kaba'ir asy-syekh Al kabair asy syekh az dan juga panel penterjemah al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir <Sess> rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا dhalin amin alhamdulillah tuan-tuan puan sidang jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pertama dan selamanya atas segala nikmat kurnia yang Mesti Allah taala berikan kepada kita Puji dan puja kepada Allah pemilik semesta alam atas nikmat iman dan Islam. Syukur alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan Allah SWT masih lagi berikan kita kesihatan dan kekuatan tubuh badan. Alhamdulillah tuan-tuan Allah masih sayang kita. Masih kita yang daif yang hina yang lemah ni tuan-tuan menjadi pilihan Allah Subhanahuwataala sekali lagi sebagai orang yang memakmurkan rumah-rumah Allah Subhanahuwataala. Percayalah tuan-tuan Allah sebut dalam al-Quran innamal yamuru masajidal man amana billahi wal yawmil akhir. Sesungguhnya mereka yang memakmurkan yang hadir menghidupkan rumah-rumah Allah Subhanahuwataala masjid-masjid Allah itu mereka yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat. Kurang-kurang masih ada kepercayaan kita kepada Allah sebagai Tuhan Masih wujud rasa takut kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan mengikut segala titah perintah Allah Maka ni'mat yang ada sekarang pada kita Tuhan Ni'mat yang paling besar Yang wajib kita syukuri Dan teruskan berdoa minta ke Allah Agar apa yang kita terima daripada segala pemberian Allah hari ini Iman, Islam, sihat, kuat semua ini Allah Ta'ala terus kekalkan pada diri kita sampai akhir hayat kita. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbana Alamin. -al -al Tuan-tuan, Allah SWT. Alhamdulillah. Habis dah takbir Lah tadi asak Nak tunggu takbir pula Lagi 10 bulan kot Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita Boleh jumpa dengan Ramadan Boleh jumpa lagi dengan Zulhijjah pada tahun yang akan datang Dalam keadaan sihat Kuat dan beriman kepada Allah InsyaAllah Tuan-tuan Zulhijjah Besar sangat dia punya pengertiannya Daripada awal Sampailah ke penghabisan tuan -tuan. Ada dua kemuliaan dalam setahun Iaitulah sebulan di bulan Ramadhan Dan sepuluh hari pertama di bulan Zulhijjah Sebulan bulan Ramadhan tuan-tuan Mungkin ramai di kalangan kita yang menghidupkannya Sebab antara salah satu kelebihan Syaitan pada waktu itu dijauhkan daripada kita oleh Allah Subhanahu SWT Berdasarkan apa yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu bila main Ramadhan tak pelik tuan-tuan Masjid penuh Tabung sedekah ni melimpah-limpah Orang boleh baca Quran berkhatam sekali, dua kali, tiga kali. Banyak orang buat amal ibadat. Dia seolah-olah bulan pesta buat ibadat. Akan tetapi bila Mazul Hijjah tuan-tuan disebut oleh beberapa ulama yang mana kelebihan Zulhijjah ni sebenarnya lebih besar daripada Ramadan untuk 10 yang pertama dah lepas lah dan hari tu dan, dan cerita sikit lah kan ni saja nak ambil pengajaran ambil iktibar tuan-tuan Cuma bezanya 10 hari pertama Zulhijjah walaupun dia lebih hebat daripada Ramadan akan tetapi tuan-tuan tak ramai yang menghidupkan dia. Sebab apa? Setan ada macam biasa. Jadi hanya orang yang hati dia tulus kepada Allah, yang benar-benar beriman takut kepada Allah subhanahuwataala dan yang faham kelebihan dan kebesaran. Mereka melaksanakan sebanyak-banyaknya ibadat dalam 10 hari pertama Zulhijjah seperti mana mereka menghidupkan sebulan di bulan Ramadan. Maka tuan-tuan dalam Zulhijjah pasal dia diangkat sebagai hari yang terbaik. Nabi sebut kan, afdalu ayyami dunia dalam sebuah hadis Nabi kata, sebaik-baik hari dalam dunia 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Sebab semua ibadat bergabung di situ tuan-tuan yang menjadi teras rukun Islam. Solat, puasa, zakat, sedekah dan juga haji. Puasa ni mungkinlah kita kata bulan Ramadan dia ada kelebihan puasa dia juga. Sebulan kita kena puasa betul. Tapi lain pada Ramadan ada ada ibadat puasa. Ada. Cuma ada berbeza dari segi hukum. Sama juga macam solat fardu lima waktu. Yang tu yang wajib. Ada ada selain daripada tu, ada disebut sebagai solat sunat. Maka bila-bila masa boleh buat, cuma dalam Zulhijah dua ibadat yang tak boleh buat pada waktu lain. Satu haji. Ada tiba-tiba okey kita buat haji sunat bulan Rabiul Awal. Tak ada. Dia haji satu tu ya, bulan Zulhijah tu je. Daripada 9 sampai 13 Zulhijjah. Biasanya 8 hari bulan tu dah pakai keluar dah. 9 tu pakai wukuf di Arafah. Dan satu lagi ibadat ialah kurban. Tarikh dia 4 hari ya. Daripada 10 Zulhijjah Sampailah Ni sebelum kita masuk maghrib tadi. 13 Zulhijjah. Itu je. Kalau kata nak buat lepas tu sembelih pi lah 10 ekor lembu pun tuan-tuan. 100 ekor lembu pun dia tak dikira dah sebagai sembelihan kurban tapi disebut sebagai sembelihan biasa. Mana kata ada kelebihan tuan, tuan. Walaupun kita rasa sedih tuan, saya tuan-tuan perasaan. Sehari dua ni dia ada banyak isu tuan yang melibatkan agama. Kan? Tamuannya dia mula daripada isu satu orang perempuan, orang Islam yang dia sendiri mengaku dia Islam, dia hafal Quran 15 juz tuan, tuan. Dia pergi ke satu tempat dia pernah komedi studio macam mana tah ha, Jenis tempat-tempat yang boleh nak buat show ni Nak praktis, nak jadi seorang pelawak Pakai tudung apa semua elok Saya tuan-tuan pun tahu kita pakai tengok dah Tuan-tuan, klip yang biadab tu tuan-tuan Bagi salam, habak nama dia Habak apa yang maizu Kemudian dia buang tudung, buang baju dia tuan-tuan Tinggal pakaian dalam dia yang seksi Apa tujuan dia kita tak tahu Melainkan kita nampak tuan-tuan secara jelas Han bagi salam Ha sebut ha apa quran 15 lepas itu, lepas tu hang buat benda yang Allah Taala larang. Nampak sangat dia nak menghina agama Islam. Dia buat pengakuan pula. Dia ada bersuami dan dia ada tujuh orang boyfriend. Ditangkap bersama teman lelaki dia yang bukan beragama Islam. Dan alhamdulillah daripada apa benda yang yang timbul itu tu tuan benda tu viral maka orang dok korek. Ni hari ni keluar pula pemilik studio tu punya uh, laman sosial Sampai tahap ada seorang wanita muslim pi dengar Dia suar tin arak suruh dia buka dan sebagainya. Isu-isu yang membabitkan penghinaan agama Islam, merendah dan menjatuhkan martabat Islam, tuan-tuan semakin hari semakin meluas. Saya tak tahu bagaimana cara saya nak buat sebab saya tak ada kuasa, tuan-tuan. Kita hanya mampu cakap dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahumma aizzal Islam wal muslimin. Kita boleh doa tuan, -tuan. kita boleh cakap. Atas stand yang ada saya sekarang ni tuan-tuan Mudah-mudahan sampailah Kepada orang yang berautoriti Yang mampu untuk membantras benda ni tuan-tuan Geram tuan-tuan Sedih tuan-tuan Sakit hati tuan-tuan apa saja benda melibatkan agama mesti orang nak kecam. Apa masalah dia tuan, tuan? Ni start kemarin, duk viral pula dalam Facebook, duk viral dalam WhatsApp dan sebagainya. Satu keratan daripada seorang Islam yang mencadangkan supaya ibadat korban ni ditukar kepada bentuk Biasiswa Ih, eh, tak faham. Dia habang ibadat korban ni ritual. Tu kata bila tak mengaji ni dia jadi ha, nak nak sebut pun dia ada live. Masalah pula. Sebab itulah Nabi SAW suruh kita mengaji. Sebab itulah Allah turunkan wahyu pertama. Iqra. Pi mengaji. pi baca. Bagi reti. Ibadat kurban ni tuan-tuan datang daripada satu peristiwa yang menzahirkan kegembiraan Allah terhadap seorang hambanya yang mematuhi perintahnya yang sangat berat. Nak cerita pun tuan-tuan tahu dah Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail alaihi wassalam. Tuan-tuan, lepas ada pula dalam duk jelah-jelah tu timbul pula isu satu orang peguam. Ha, sebut bilah nama Asiah Jalil. Sebab memang dia buh dalam Facebook dia. Saya pun follow dia. Follow bukan sebab minat dia. Follow sebab nak tengok apa kontroversi yang selalu dia buat tuan. Satu orang liberal. Dia mengaku dia liberal. Anak dia tanya dia, kalau lah mak mimpi dia, kata kena bunuh anak ni, mak nak bunuh Dia mempersendahkan tuan-tuan. Dia kata dia takkan ikut walaupun itu perintah Tuhan. Memang bukan Nabi. Allah pun takkan turun benda tu kat hang. Kalau kata betul hang mimpi macam tu sekalipun tu setan sebab hang bukan nabi. Hang bukan pilihan Allah Subhanahu wa taala. Sampai macam tu tuan-tuan. Ibadat kita, kehidupan kita, tata cara kita, orang ada main-main. Yang kita jadi geram tuan-tuan yang dok buat tu lah ni orang Islam. Mana kata mungkin ada tangan-tangan ghaib -tangan di belakang mereka yang sedang support depa ni tuan-tuan. Maka hari ni tuan-tuan, kita tak rasa apa bila tengok agama kita orang duk hinjak ina. Entah maaf tuan, memang hari ni saya cadang nak buka benda ni. Kita pun cuti 2 3 hari kan cuti raya. Ah ha, ni kita nak buka balik benda ni tuan-tuan. Pada siapa yang tak tahu, inilah isu semasa yang melibatkan agama kita yang sedang diinjak tuan-tuan. Bagaimana kurban dia kata ritual tuan-tuan? Sedangkan Allah punya happy bila Nabi Ibrahim boleh untuk nak sembelih anak dia. Dan anaknya juga sanggup menerima perintah Allah. Allah gantikan apa yang diminta oleh Allah dengan satu sembelihan yang besar. Bermulalah pensyariatan kurban. Tiba-tiba dia kata ritual yang membazir, merugikan duit. Baik duit itu bagi beasiswa. Allahu Akbar. Benda-benda lain yang nak merepek. Merepek itu tak mahu nak fikir pula. Duk buat PRU kerap-kerap sangat pun puluh-puluh juta tuan-tuan ni. -tuan, eh. Hak tu tak lewat habis sisa. Ha, tapi kita cakap orang kata macam-macam. Tuan-tuan, kurban ni apa sangat? Sebab melibatkan kita dengan Tuhan. Istimewanya kurban nak berbanding dengan ritual-ritual pahaman lain yang buat sembelihan juga tuan-tuan. Dalam Islam, kurban kita wajib bagi ke orang orang susah. Mesti bagi. Satu bahagian yang kita buat tak kira lah bahagian lembu, sekok, kambing dan sebagainya mesti ada bahagian untuk orang susah. Bahkan paling cantiknya tuan-tuan dalam semua kambing, ah semua kambing, semua daging dalam bahagian kita tu tuan-tuan, kita hanya ambil satu tangan saja untuk kita makan sebagai keberkatan. Hak lain semua bagi ke orang. Bukan kita korban, kita duk berebut daging untuk kita dah. Nak bantu orang susah. Nak bantu orang yang payah nak beli daging. Yang hidup dia tuan-tuan makan telur, makan kicap saja. Tiba-tiba dia produk persendakan sampai tahap macam ni tuan-tuan. Nabi sebut Islam wa ya'lu wa la yu'la Islam tu tinggi tuan, tuan Tak ada yang lebih tinggi daripadanya. Dan bila kita duduk tengok macam ni tuan-tuan. benarlah lah. Islam tu tak menjamin keselamatan kita. Kecuali kita, ke kalau kita naik kepada satu tingkat yang lebih atas. Iaitulah sebagai seorang yang beriman. Kalau Islam semua orang Islam tuan-tuan. Tengok IC kat bawah hujung penjuru kanan tu dia akan tulis Islam agama kita. Tapi adakah kehidupan kita berteraskan Islam? Adakah jalan yang kita senang ikut ni tuan-tuan jalan yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pengasas agama Islam ni? Maka sebab tu disebut selalu tuan-tuan kita kena syukur dengan hidayah yang masih diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab di luar sana tuan-tuan semakin ramai orang menyeru supaya tinggalkan agama. Cintakan dunia. Buatlah apa yang hampa mau. Yang menggunakan atas kebebasan bersuara dan sebagainya. Macam-macam dia gunakan tuan-tuan semata-mata untuk menjatuhkan Islam sedikit demi sedikit. Maka kita nak ambil kelebihan dan kehebatan Zulhijjah tuan-tuan. Bagaimana bersatunya umat Islam mengerjakan ibadah haji. Orang lelaki ni tuan-tuan nak buat haji semua kena pakai ihram. Selai di atas, selai di bawah. Sependa seluar dalam pun tak boleh pakai. Nak tutup kepala apa pun tak boleh. Sebab apa tuan-tuan? Waktu tu lah nak bagi semua manusia nampak. Tak ada beza pun. Hang raja ke, hang tukang sapu sampah ke. Silat-silat kita tak kenal pun dia ni pemimpin. Kita tak tahu pun dia ni orang kaya. Kita tak kenal. Dia ni lah tukang sapu sampah kat rumah dia. Kita tak tahu. Semua nampak sama. Manusia semua sama tuan-tuan. Tak ada beza tuan-tuan. Hari ni kita yang mengkastakan kehidupan kita. Oh kawan ni ada pangkat, kita piduk dengan dia. Kawan ni kaya, kita runtun dia. Kawan ni ada nama, kita selesa duduk berada bersama-sama dengan dia. Tengok orang susah, kita maki, kita marah. Kita yang mengkastakan manusia. Sedangkan Allah Ta'ala yang maha adil tak pernah pandang pun benda-benda ni. Allah tak tengok langsung. Maha adil Allah Allah tengok pada hati setiap hamba dia sebab di situlah letak iman dan taqwa. Dan benarlah tuan-tuan. Syurga tu bukan dicipta untuk orang Islam semata-mata tapi kepada orang yang beriman. Sebab hari ini orang Islam sendiri yang sedang menghina Islam, sedang menjatuhkan Islam. Kalau ada di kalangan kita pada hari ini yang dengar, yang faham, yang mampu dan berkuasa untuk buat sesuatu, tolonglah. Bebet tak ada tuan-tuan kita pasang banner. Bebet tak ada kita sebarkan tentang kelebihan, keagungan Islam daripada medium yang kita ada. Masing-masing kita ada handphone, kita ada WhatsApp, hantar, karang pi tuan-tuan hantar dalam grup-grup, hantar dalam Facebook. Sekadar mana yang kita mampu. Sebab kalau kita tak bela Islam hari ni tuan-tuan, apa jadi dengan anak cucu kita ke depan yang akan datang tuan-tuan? Sedih tuan-tuan. Tuan-tuan mesti faham. Tuan-tuan ada kat masjid hari ni tuan-tuan mai daripada sebelum maghrib tadi. Tuan-tuan faham ini perintah Allah nak laksanakan ibadat kepada Allah. Tuan-tuan hati kita dengan Islam ni kira cukup-cukup indah. Ada siapa-siapa paksa tuan-tuan mai semayang? Hari ni ada siapa-siapa paksa tuan-tuan semua Allah ke tak? Kita ikhlas, kita rela, kita rela. Bahkan kita mengaku iradina billahi rabba. Abil Islam, Medina, Abil Muhammadin, Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi, ya wa Warasulah. Kita redha tapi sekadar ridho sekadar kita duduk saja macam ni tuan, tuan tengok apa yang berlaku tuan tak cukup kita kena bangun tuan, -tuan. buatlah apa saja yang kita mampu tuan, -tuan. zahirkan kecintaan kita kepada Islam tuan. -tuan. kita jadi sedih tengah-tengah kita duduk seronok melakukan ibadat menyambut hari kebesaran Islam ada isu-isu yang macam ni tuan, tuan agama lain kita tak pernah kata pun tuan, -tuan. kita tak pernah kacau pun tuan, -tuan. Bahkan orang duk berlaku lagi nak menjatuhkan Islam. Kalau tuan-tuan perasan berbulan lah. Saya tak pasti dalam beberapa bulan lepas. Yang ada satu isu. Seorang so lelaki pakai songkok. Pegang sejadah. Pergi buang satu tokong. Satu berhala. Kan? Bila orang ambil gambar kursi TV. Pakai songkok. Pegang sejadah. Orang kata orang Islam. Dia ni baru balik masjid ke apa ke kan kita duk kena ni kan bawa sejadah apa masjid apa semua. Rupanya bila polis siasat polis tangkap bukan Islam. Cara dia pakai tu nak datangkan persepsi buruk terhadap Islam. Orang buat macam-macam cara -macam ni tu. Dan paling seronok tuan. Betul lah apa Allah sebut dalam Quran. Walan tarda 'ankal yahud wal nasara hatta tattabi'a millatahum walan lan ni maksud dia tidak tuan. Dalam bahasa Arab tidak ni dia ada beberapa kalimah beberapa istilah. Biasanya orang guna lam alif la merujuk kepada tidak ataupun ma nafi mim alif tapi dia um, ma ni biasanya maksud apa? Ada satu keadaan dia ma ni akan jadi tidak. Lan juga tidak. Apa beza tuan-tuan? Lan ni bila dia ada perkataan lam nun lan makna kata kalau kata tidak tu sampai bila-bila pun tidak. Sampai kiamat Yahudi Nasrani tak akan redha kepada Islam Kufar musuh-musuh Islam tak akan redha kepada Islam Sampailah kita kembali Ataupun kita yang ikut mereka Tengok di India tu tuan-tuan eh? Minta maaf lah Saya bukan nak timbulkan sentimen perkauman apa Bagaimana mereka sedang meniupkan api Supaya bunuh orang-orang Islam Bahkan orang-orang penganut agama Hindu di luar negara, di Kanada lah apa dah semua dah. semua dok seru supaya hapuskan orang Islam di India. Kita buat tak benda macam tu di negara kita. Mungkin sana di India Islam minoriti. Di sini kita majoriti. Kita ada juga orang penganut bangsa itu. Kita tak buat macam tu. Kita tak seru pun macam tu. Sebab Islam ni agama rahmah. Dan kita ikut perintah Allah. Lakum dinukum baliyadin. Hampa agama. Hampa kami agama. agama kami. Kami tak kacau. Hampa macam kacau kami. Tapi hari ni masalah dia orang kita yang buat taik dengan kita. Orang Islam sendiri yang buat benda-benda macam ni tuan-tuan. Takkan tak rasa apa tuan-tuan. Hamka sebut tuan-tuan. Kalau kata bila orang duk hina agama kita. Orang duk buat main-main tu kita tak rasa apa tuan-tuan. Dia kata balut dengan kain kapan siap-siap lah. Hidup pun tak guna kalau tak reti nak bangun bela agama. Saya pun tak reti. Tak tahu macam mana cara tuan-tuan. Sekadar boleh sembang dengan tuan-tuan macam ni lah. Kurang-kurangnya dengan kita sembang ni mungkin dalam hati kita ya Allah muliakan Islam, ya Allah tinggikan Islam. Habis-habis tak ada tera tu pun kira jadilah entah ni. Ada juga sumbangan kita supaya Allah memelihara dan mempertahankan kedaulatan dan kesucian Islam ni tuan-tuan. Tuan, tuan berpegang teguh dengan Islam tuan, tuan yakin kita berada dalam atas jalan yang benar. Apa yang jadi pun tuan-tuan, pegang dengan Islam. Hari ni kita dok mai ke dalam kataan yang sangat teruk dah tuan fitnah ni makin banyak. Betul dah hujung orang kata kan akhir zaman dah hujung-hujung dah -hujung, tuan ni. Jadi selaru habis dah. Orang pandang kita yang ikut Islam ni sebagai orang yang kolot. Ah ha, betul ya Nabi kata kan. Islam ni datang dalam keadaan dagang terasing dan akan kembali terasing. lil ghuraba. Berbahagialah orang-orang yang terasing. Apa hampa nak suruh orang buka arak pun tak boleh ke? kita nak komplain-komplain sikit pun tak boleh ke? Kita bukan kata betul-betul kita buat lawak-lawak ya. Ha, kita buat troll-troll ya takkan yang tu pun nak terasa. Ha, macam tu depa dok kata kat kita tuan-tuan. Depa nampak kita yang semayang, depa nampak kita yang menghidupkan syariat Allah Subhanahu Taala ni sebagai orang yang plek, orang yang kolot, orang yang kuno. Orang yang menghidupkan agama dia mula ditolak tepi tuan-tuan. Fatu ghuraba. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan diketepikan disebabkan Islam, berbahagialah. Jangan rasa kita salah. Sebab Nabi dah pesan siap-siap dah. Di akhir-akhir zaman sebelum kiamat, orang yang menganut, yang mempertahankan syariat Allah akan dipandang pelik. Mana kata kita berada di atas jalan yang betul. -betul. Syukur ke Allah Subhanahu Wa Taala minta Allah pertahankan akidah kita. Allah setiasa pegang hati kita atas sembahan kepada Allah. Hidup mati kita berpandukan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Biar tak kaya, biar tak ternama, biar tak ada pangkat, tapi kita ada kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Pertahankan Islam, hidupkan syariat Islam. Kalau kita tak boleh nak buat besar-besaran, mulakan kecil-kecilan tuan. Diri kita dan juga keluarga kecil kita. Isteri, anak-anak tuan, tuan. Tak kalau tuan ni, tak biarlah nak pergi hantar anak kita pergi bersukan sangat ke. Untuk hantar nak pergi kelas-kelas main piano ke, kelas berenang ke, apa ke. Tak perlu tak tuan, tuan, tuan ni. Ajak anak kita pandai baca Quran. Ajak dia tentang amal ibadat. Pastikan walaupun dia kecil tuan-tuan, dia jaga solat dia. Dia jaga amal ibadat dia. Dia jaga akhlak dia. Kenalkan dia dengan Quran, dengan hadis. Ceritakan kepada anak-anak cucu kita, zuriat kita tentang Nabi-Nabi. Yang ni anak-anak kecil lebih kenal Ronaldo, lebih kenal BTS, lebih kenal mana-mana halal daripada keluarga baginda Nabi Wasallam. Demi Allah tuan, tuan demi Allah. Saya pernah ada, ada satu situasi tuan-tuan. Peperiksaan, kita tanya budak, soalan simple lah tu Siapakah Sayyidatina Fatimah? Ada orang jawab, Tuk Nabi SAW. Ada jawab, Adik Nabi. Ada jawab, Sepupu Nabi. Tak tahu tu tuan, tuan. Kira kalau Sayyidatina Fatimah tak kenal ya, tu tuan, tuan. Teruk Habis teruk tu. Kita nak faham macam mana lagi. Kita pernah jumpa tuan-tuan orang yang tak boleh baca Quran. Makna kata orang ni semayang pun tak. Macam mana nak semayang? Fatihah macam mana nak baca? Quran tak boleh baca. Dan kita pernah jumpa orang yang tak boleh sebut La ilaha illallah. Walaupun dia mengaku dia agama Islam. Bahaya tuan-tuan akhir zaman ni. Hiduplah atas lanasan agama. InsyaAllah kita akan diberikan kejayaan oleh Allah SWT. InsyaAllah. Baik tuan-tuan. Ha? Minta maaf terpanjang sikit muka di apa tuan nak kena nak kena sebut nak kena timbulkan isu ni supaya kita rasa apa yang ada pada diri kita ni tuan mahai tuan la ilaha illallah yang duduk dalam hati kita ni tuan, tuan mahai sampai mati kita boleh pegang la ilaha illallah walau banyak mana pun dosa kita kepada Allah ending dia kita pasti akan masuk syurga Allah subhanahu wa taala Jangan buat main dengan kesucian la ilaha illallah. Sebab tu pertahankan, jaga la. Ila. Baik, tuan-tuan dan -tuan, mate Allah Subhanahuwataala. Insya-Allah tuan-tuan pada -tuan, malam ni kita sambung lagi pengajian kita menggunakan kitab Al-Kaba'ir di mana kita berada pada akhir perbicaraan. pada dosa yang ke-13 Iaitulah di bawah tajuk minum arak. Tuan-tuan pertemuan yang lalu kita dah tengok dah tuan-tuan. Bagaimana segala jenis benda walaupun dia bukan arak tapi kalau kita minum dia mabuk semuanya diklasifikasi klasifikasikan sebagai arak. Kira adik beradik Ah, ha. kan kita duk sebut orang kita ni arak tak taklah ramai ingat yang minum. Tapi kalau ketum lembak, hak ganja banyak, hak tu semua dikira sebagai arak. Eh, ketum bukannya buat pada anggur tak kira sebab Nabi sebut kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Setiap yang memabukkan itu arak. Asal dia okey tak ada masalah. Anggur makan saja tak jadi apa tuan-tuan. Anggur kering dalam bentuk kismis kita makan tak mabuk. Ketum biasa kalau kata qobdum tu kita rebus saja tuan-tuan, tak ada masalah. Ubat giji manis dan sebagainya. Tapi bila dia campur, dia peram, dia tukar berubah sifat, dia mendatangkan mabuk, terus dia jadi haram. Ganja Walaupun dia bukan dalam bentuk cair Sebab kita bincang bahawa arak Arak ni minuman dalam bentuk cairan Tak kisahlah Cairan ke Dalam bentuk makanan ke Dalam bentuk hisapan ke Asal benda tu kita buat Dia mabuk tuan-tuan Semuanya dikira sebagai arak Dan akan dilaknat oleh Allah di dunia Serta diberikan azab yang sangat pedih Dan menyiksakan di akhirat Kita dah tengok dah azab-azab dia tuan-tuan semuanya azab yang tak terperi sakitnya dan kita tak mampu nak tanggung. Jadi insya-Allah malam ni kita nak per bab ni tuan-tuan. Kita nak tengok pada muka surat 87 di bawah subtopik yang terakhir. Laknat Allah terhadap orang yang berkaitan Arab. Baik. Hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina uh, daripada uh, Imam Abi Daud rahimahullahu taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعنت الخمر على عشر وجوه لعنت الخمر بعينها وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة اليه وآكل ثمانها رواه أبو داود أو كما قال سرق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Khamar yakni arak itu telah dilaknat zatnya orang yang meminumnya pemberi minum penjualnya pembelinya pemerahnya orang yang meminta untuk diperahkan orang yang membawanya orang yang meminta untuk dibawakan dan pemakan harganya Sepuluh golongan yang langsung terlibat dengan arak yang akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam sepuluh tu hak minum seoranglah eh. Hak minum seorang lah. Hak tukang bawa, hak kerja kilang arak, hak duk drive lori nak pi hantar arak, hak duk cashier yang bila orang nak beli arak dia tolong setelkan, hak bawa gelas bila orang nak order arak. Semua terlibat tu kan. Sebab bila benda tu dilaknat tuan-tuan, apa saja yang berkaitan dengan dia semua akan dilaknat oleh Allah Subhanahu SWT. Sebab tu saya sebut tuan-tuan. Banyak kali dah kita sebut bila main bak arak ni tuan-tuan. Tolong tengok cek adik-beradik kita. Anak-anak zuriat keturunan kita. Tang mana ada apa kerja? Tambah-tambah yang melibatkan kedai-kedai serba nikah. Pasar-pasar raya. Bekerja sebagai cashier dan juga store Kalau lah ada anak-anak kita kedai kerja kedai 4 jam. Yang mana kedai 4 jam ni tuan-tuan. Dia memang ada jual arak. Negeri kita ni susah lah tuan-tuan ni. -tuan. Kecuali kalau orang Islam kita kembali sedap bersatu atas la ilaha illallah mudah-mudahan kita boleh ambil balik pemerintahan. Bahawa orang Islam kita masih berada pada majoriti. Tapi iyalah. Mereka pun pandai. Mereka pecah kita betul-betul. Ya, -betul. Kalau kita kata kek, kek kan. Kek bangsa mereka ni satu walaupun kita nampak atas tu macam-macam gala macam-macam ha, logo tapi bila mai melibatkan hal ehwal depa semua depa satu depa kod luar ah kan, berlakon kod dalam ni depa semua sama kita dah tuan kik orang Melayu Islam kita ni hak kala merah ada kala hijau ada biru tua biru muda oren hak tu hak ni tak cukup ngain duk ada dah, dah pecah banyak tuan tambah lagi pula kawan ni nak potong sekerat kawan ni nak potong lagi nak buat kek baru dan kita takkan bersatu tuan-tuan. Sebab apa? Masing-masing dia bawa wahda perjuangan dia berbeza. Hak ni untuk bangsa, hak ni untuk agama, hak ni untuk tu, hak ni untuk ni. Cuba kalau semua itu faham. Buang semua wahdah yang ada adalah ni. Kita satukan di bawah. La ilaha illallah. InsyaAllah kita boleh pegang. Betul ya dah saya cakap ni. Kan? Lagi mana kita tak bersatu Allah akan biar musuh duk tadi kita tuan ni Nabi sebut. Kot negeri lain tak rasa negeri kita rasa Ah ha, kan? Ha, bukanlah saya nak timbul sentimen dah tuan. Kita cakap berdasarkan apa yang kita nak tengok tuan. Bila mana arak tu masih dijual di tempat-tempat kita ni tuan-tuan, siapa-siapa yang terlibat, anak-anak kita kerja cashier kat situ tuan-tuan, orang main nak beli, dia kena buat kerja dah. Sebab pernah viral beberapa tahun lepas. Satu orang bukan Islam nak beli arak di satu kedai serba cashier dia perempuan Islam. Kawan ni tak mau nak scan. Dia mengaji. Dia, tahu. dia faham benda ni. Dia tak mau scan. Dia tu ambil video. Marah lah. Dia ni marah lah. Aku nak beli bersipang. Tak mau scan. Nak tunggu berapa lama. Aku nak balik dah. Aku nak minum benda ni. Kawan ni tak mau scan. Lah viral tuan-tuan. Viral tu dengan tujuan nak menjatuhkan dia. Alhamdulillah. Dengan keadaan dia mempertahankan apa yang disebut oleh Nabi. Dia tak scan tuan-tuan. Allah muliakan dia. Bila viral saja video dia tuan-tuan. Berapa ramai orang yang pergi cari dia. Bawa pergi kerja baru. Sebab tu tuan-tuan. Kalau benda berkaitan dengan laknat Allah tuan-tuan. Berhenti kerana Allah. Insya Allah Allah akan gantikan dengan yang lebih baik. Dalam satu ayat umum yang orang sebut sebagai ayat seribu dinar Allah bagi tahu clear wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja siapa yang takutkan Allah Allah akan bagi kepada dia jalan keluar hari ni kita kerja satu kedai serba nikah ke. memang ada orang ish, macam mana ni aku dah faham dah walaupun aku tak minum tapi bila aku duk scan orang nak beli ni aku terlibat langsung demi Allah hari ni aku berhenti kerana Allah Allah akan jadikan bagi dia jalan keluar Jangan takut kalau aku berhenti ni aku nak kerja apa? Lah ni dah lah zaman orang tak ada kerja berlamba. Kalau benda tu melibatkan syariat, berhenti tuan-tuan. Habang anak-anak kita, kenalan-kenalan kita berhenti kerana Allah. Allah akan jadikan kita jalan keluar. Allah akan bagi kita rezeki kot lain. Dan ayat tu tak berhenti dekat tu saja. Disambung pula wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dan kami akan rezekikan dia Daripada sumber yang dia tak sangka-sangka Ada apa masalah dengan Allah? Susah sangat ke Allah nak buat benda tu Dan Allah Semudah kun fayakun. Apa Allah ajak semua akan jadi? Pasti apa? Allah pencipta Allah pemilik Tak ada masalah langsung Allah cuma nak kita takut kat Allah ya. Hari ni Allah kata arak tu haram, ganja tu haram, ketum tu haram, benda mabuk ni haram. Berapa ramai yang betul-betul jauhkan diri dia daripada benda tu. Allah kata hamba-hamba aku kena solat lima waktu sehari semalam. Berapa ramai yang tunduk sujud kepada Allah. Sebab tu orang yang bertakwa ni tuan-tuan. Kedudukan dia sangat tinggi dan mulia di sisi Allah. Orang yang hidup dia mengabdikan diri kepada Allah. Tuan -tuan, Allah muliakan dia dunia dan akhirat. Jadi dalam konteks kita tengok tuan-tuan laknat Allah ni tuan-tuan walaupun kita cerita bab arak dia juga mencakupi segala larangan-larangan yang lain. Nak dapatkan takwa takut kepada Allah kita kena tinggalkan seluruh larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kira benda tu kecil ataupun besar. Baik. Imam Ahmad telah meriwayatkan sebuah hadis yang sama maksudnya. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma yang berkata bahawa بيت الله من رسول الله صلى الله عليه وسلم رسبنا سمع ابن عباس يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اتاني جبريل فقال يا محمد ان الله عز وجل قد لعن الخمر وعاصرها ومعتصرها وشاربها وحاملها والمحمولة اليه وبائعها ومبنى wa mubta'aha wa saqiyaha wa mustaqiyaha rawahul bukhari atau kama qala sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud telah datang kepadaku sayyidina jibril alaihi salam lalu berkata kepadaku hai muhammad sesungguhnya allah telah melaknat yakni zatnya peminum yakni zatnya arak tu sendiri peminumnya pemberi minum penjualnya pembelinya pemerahnya pengangkatnya yang diangkat kepadanya dan pemakan harganya. Orang yang memberi minum dengannya dan orang yang meminta supaya diberikan minuman. Kalau Sayyidina Jibril sendiri mai jumpa Nabi SAW secara khusus khabarkan benda ni tuan-tuan. Mana kata benda ni benda yang sangat serius dan besar. Kita tak buat Alhamdulillah. Allah lindung kita. Tapi pastikan bukan kita saja tuan-tuan at least anak-anak kita zuriat keturunan kita adik-beradik kita abang-kakak kita tuan-tuan kena perhati benda ni. Lah ni punya zaman tuan-tuan kita tak boleh baca apa nak berlaku tuan-tuan. Allahu akbar. Zaman yang penuh dengan kecanggihan. Kan? Tak tahu apa nak berlaku tuan-tuan. Orang boleh berubah sekelip mata tuan-tuan. Jangan kita duduk kata eh hey, dak saya tak buat ah. Eh. Kalau saya terkenal macam ni pun saya tak buat. Takkanlah kita nak buat benda ni ya, tuan. Sembang kemai tuan Tak duduk dalam situasi tu tak apalah. Kena baru tahu. Sebab tu kita suka su sebut tuan-tuan. Supaya kita faham. Iman ni jangan diuji. Iman ni biar kukuh, biar kuat. Tapi jangan duk uji dia. Eh saya tak minum arak eh. Saya takkan nak zina. Saya tak makan ribok. Jangan tuan-tuan. Jangan cakap kemah semua lagu tu. Macam mana kita nak cakap? Angkat tangan dia ya Allah. Lindungilah aku daripada meminum arak. Jauhkan aku daripada zina dan zuriat keturunan aku. Hak tu kita kena jawab. Bukan dengan kemah. Saya takkan buat benda ni eh. Puluh tahun saya semayang. Tak kalah saya tak tahu arak tu haram. Tak kalah saya tak tahu ketum tu benda tak boleh minum. Jangan. Kita tak kena tak apa. Kebanyakan orang duduk jadi gini sebab dia kemah sangat. Kan? Akhirnya Allah uji dia. Dia terlibat dengan apa yang dia kata tu. Maka selayaknya untuk selalu kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu SWT. Dan mohon lindung kepada Allah. Sebab Allah lah sebaik-baik pelindung. Hari ini kita Islam. Hari ini kita ikhlas. Bertuhankan Allah. Esok tak tahu apa nak jadi tuan. Sebab dalam dunia ni tuan-tuan. Ramai je orang yang hidup dia kafir. Mati dia Muslim. Dan ramai juga tuan-tuan Orang yang hidup dia Muslim Mati dia kafir Wal'iyahzubillah Kita nak macam mana tuan-tuan Kita nak full time Muslim Kalau kita reda dengan Islam Kita nak mati dengan Islam Kalau boleh kita semua teringin Waktu Israel renggut Ambil nyawa kita ni Habis tak ada boleh keluar Allah pun jadilah tuan-tuan kan hadis nabi sebut mangqa la, la ilaha illallah dakhulal jannah tu panjang la ilaha illallah kalau dapat tu tuan, tuan terbaik dah tak boleh la ilaha illallah pun dapat allah pun jadi tuan, -tuan. impian semua orang sebab orang yang dapat benda ni tuan, tuan sudah pasti barzah dia tu Barzah yang tenang kubur dia tu kubur yang mendamaikan walaupun saya duduk -duk -duk terbaca juga tuan orang-orang orang kata kubur ni betul ke yang kata akan jadi taman syurga ni sejuk mata memandang seluas-luasnya betul ke? Duk pi tengok lubang barzah pada alam dunia. Memang tak nampak apa. Eh kita kata bangang dia marah. Kita tengok rahim dengan dunia sudah tuan eh. Kalau kata orang nak miakai lah. Kita miakai balik lah. Dalam rahim kita duduk dalam perut mak kita tuan. Sembilan bulan duduk dalam ayak. Tak mati lemah pun. Bahkan daripada tak ada apa sampai besar jadi elok boleh keluar main. Pasal apa bila duduk dunia, pi rendang kepala dia layak 9 minit tengok. Tak minta 9 bulan, 9 minit sudah. Apa jadi tuan? Ai, dulu kata hang terus 9 bulan duduk dalam layak, awaklah awak tak boleh. Jangan bandinglah alam-alam tu. Setiap alam tu ada perbezaannya. Sebab tu tuan-tuan Islam ni dia hidup di atas dua tonggak utama iaitu tonggak perbuatan dan tonggak kepercayaan yang kita sebut sebagai rukun Islam melibatkan perbuatan dan rukun iman melibatkan kepercayaan. Ada benda yang kita kena percaya. Contoh Tuhan. Kan Allah. Aina Allah tuan-tuan? Allah ada di tempat mana-mana? Allah berada di tempat Allah wujud tak? Wujud Mana Allah? Tak boleh nak tunjuk Tapi Allah ada Kita percaya hati tu cukup Ni kira paling bodoh bayang. Allah tu ada Wujud Allah tu ada Kat mana? Habis tak tahu Saya tak tahu kat mana Tapi Allah ada Hak tu kira Paling lekeh lah ha, Ni kalau kita nak cerita Benda tu pula Dia jadi payah lah ha, Dia main pula Istawa alal arsyi Semua tu Sampai subuh pun tak habis Tu kata percaya Percaya kepada hari kiamat. Barzah tu termasuk sebahagian daripada hari kiamat. Mati tu kita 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 percaya tak kita akan mati tuan ni? Hak tu pun ramai tak percaya walaupun dia duduk tengok keliling dia orang pakat mati dia tak percaya. Bukan tak percaya dia akan mati, dia tak berasa dia akan mati. Ha, bila dah mati masuk barzah barulah kita akan tahu oh betul rupanya Nabi Muhammad sebut ni. Barzah ni sama ada luas ataupun sempit. Berbahagialah orang yang diluaskan barzahnya Dan celakalah orang yang disempitkan barzahnya Duk barzah baru kita nampak tuan, Ui, Akhirat ni betul rupanya Syurga tu betul rupanya Neraka tu betul rupanya Hak tu tu imam duk pesan kat talkin tu Walaupun dia guna nama si mati Wahai fulana Wahai fulan binti fulana Haan Contoh wahai mat binti sum Percayalah bahawa kubur itu benar, mati itu benar, soal muka itu benar. Dia duk habaq kat tu ke kan, tuan-tuan? Duk habaq kat kita hak tu tepi itulah duk dengar. Nak habaq kat kita mati tu betul hari ni kita hantar orang masuk barzah. Tunggu sat, orang pula akan hantar kita masuk barzah. Waktu tu baru tak. Jadi barzah kita takkan aman kalau kita buat perkara yang dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, perkara yang dilarang dan dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lazimi istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Nabi ajak kita tuan-tuan. Kita kena malu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu. Pasal apa kita kena malu? Nabi ha maksum. Allah pelihara dosa Nabi, Allah pelihara Nabi daripada benda-benda tak elok sebelum semasa dan selepas tuan-tuan. Nabi tak ada dosa tuan, tuan. Setiap kali belum tidur 70 kali paling kurang istighfar ke Allah tiap-tiap hari. Kita belum tidur apa tuan? Nganga depan TV. Kita tengok TV, duduk sat TV tengok kita. Anak-anak muda kan ni macam mana depa tidur tuan, tuan? Dia bubuh apa ibadat ke, dia bubuh headphone ke, apa tuan, tuan? Pasang lagu lena dengan benda yang larak nak kata istighfar, nak sebut bismillah mak ayah wa pun dak tuan lena terus dengan tu. Nabi yang tak ada dosa, Nabi nak ajak kita wahai umatku, jangan lupa mohon ampun ke Allah. Minta maaf ke Allah. Hanya istighfarlah jalan untuk mendapatkan keampunan dan redha Allah Subhanahu wa taala. Barulah diri kita terhindar daripada melakukan dosa dan maksiat kepada Allah. Maka saudaraku dan diriku sekalian. Berusahalah sedaya jangan untuk menjauhkan kita daripada larangan Allah Subhanahu wa taala. Kut memang dok buat pun tuan-tuan, cukuplah tekat sekarang ni tuan-tuan, berhenti tuan-tuan. Berhenti kerana Allah. Masa kita tak panjanglah. Bila duk tengok kubur ni tuan-tuan daripada mula kecil tak tahu apa sampailah dah rasa eh anak pun nak besar nak boleh cucu nak boleh cicit dah tuan ni. Eh. Kita duk boleh berdiri lagi. Ki. Kira kubur tu macam duk babai. Ya, ah mai lah cepat kami duk tunggu ni. Cuma tak tahu kubur kita tang mana. Dan boleh jadi kita duk Korea merubah kudung Kubur kita dekat Baqi Madinah. Wallahu alam mudah-mudahan dapat amin. Kan? Duk di merubah aku dua tiba-tiba aku buat kat San Francisco Amerika Syarikat siapa tahu wa tadri nafsum ma taksibu ghada wa tadri nafsum bi ayyi ardin tamut tak ada satu jiwa pun yang tahu apa nak jadi kat dia esok dan tak ada satu jiwa pun tahu tang mana dia akan mati tang mana dia akan ditanam tanda kehebatan Allah Surah luqman Maka tuan-tuan, bila kita rasa kita dekat dan nak mati, maka banyakkan amalan. Mohon kepada Allah pertahankan iman kita, pertahankan taqwa kita. Jadilah kita hamba sentiasa menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sewaktu hidup, sewaktu mati dan sewaktu bangun di negeri akhirat nanti, terus mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala insya-Allah. Alhamdulillah tuan-tuan, <tongan> tamat kita pada bab yang ke-13. Insya-Allah pertemuan yang akan datang kita akan tengok pula pada bab yang ke-14. Iaitulah di bawah tajuk berjudi. Hak ni pun satu benda yang sedang menjadi penyakit dalam masyarakat kita tuan, tuan. Dulu judi ni pakai kad. Lepas tu dibuat di tempat-tempat tertutup. Law ni canggih online tuan, tuan Main judi pun pakai online. Duduk rumah pakai handset lah boleh main judi tuan, tuan. So kita nak tengok pula pada bab yang baru mudah-mudahan kita akan terus mendapat rahmat dan perlindungan Allah daripada melakukan kemungkaran insyaAllah, yang baik itu daripada Allah subhanahu wa ta'ala, yang buruk itu pada kelemahan, kehinaan, kebodohan diri saya, mohon ampun dan maaf kalau-kalau -kala tersalah bahasa, tersilap kata tuan-tuan, puan, kalau ada apa-apa kebaikan yang boleh kita ambil pada pertemuan malam ni balik lagi pakai cerita kongsi-kongsi sikit dengan isteri kita, suami kita anak-anak, rakan-rakan, jiran-jiran mudah-mudahan ilmu yang baik bila kita faham, kita sampaikan, manfaat ilmu akan lebih meluah dan bila kita cerita ke orang Ajak ke orang tentang kebaikan orang amalkan Selama mana dia jadi amalkan Selama itulah kita akan terus diberi pahala oleh Allah Subhanahu ta'ala Tuan-tuan Sayang Islam tuan Sayang takwa kita tuan-tuan Sayang Allah Sayang Nabi Sallallahu alaihi wasallam Jangan khawatir tuan-tuan Kita betul lah Orang nak kata apa mampu ke orang sebab tu Allah sebut lakum dinukum waliyadin. Orang kan kata orang akan kata hampa ni tak betul hampa ni tu hampa mampu betul -betul. saya minta maaf lah kalau bahasa saya kasar tapi inilah kot bahasa kita mudah faham kan lantak gambar lah aku agama aku insyaAllah hujung kalau kita pertahankan Islam macam ni tuan-tuan hujung dia nanti hujung dia kita akan masuk dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala kekal abadi السلام وعلى مواليك نتاعكم إن شاء الله، وهذا بتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم أخرجنا عن ظلمات الوحم، وأكرمنا بنور الفحم، وافتح علينا بمعرفة العلم. وحسن اخلاقنا بالحلم، وسهل لنا ابواب الفضل، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين، وصل الله على نبينا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين، تقبل الله منكم.